Atau ni tak boleh semayat, patut hari ni boleh semayat pula. Mana somu? Kau mau mayat ikut sedapmu? Aku ada ke kamu set lape, set lape, set ne, set ne, set pak, set pak. Wah, kategori dia lah. Alah. Tak payah pehel lah. Sorry lah. Peter lah, lagi maya. Eh? Maya, maya. Eh, duduk. Maya gapo? Semaya tu apa? Ni aku tengok maya dulu sekali dah. Mereka tak boleh semaya. Lepas tu maya mungkin semaya. Lepas tu ni tak boleh semaya. Lepas tu hari ni boleh semaya pun. Mana somu? Kau maya ikut sedapmu? Eh, dah. Sebab... dah malam saya tengok saya kering dah darah, boleh mandi wajib. So, saya mandi wajib, saya maya lah. Berapa hari? Baru 3 hari. Lepas tu, start keringnya maya. Jadi, saya maya pun kalah dah lah. Kalau maya berapa hari? Sekarang dia maya 7-8 hari. Tapi ni tak tahu lah, dia maya putus-putus. Lepas tu? Tahu dia jadi putus-putus lah ni. Eh, maya. Tak payah maya. Tak payah maya. Kau tu dia hang tu. Tok ngama molek ni. Orang kata ke? Pakak baca buku ni. Mai esok kita pakak baca buku ni. Bidak ayu untuk wanita. Darah putus-putus ada masalah sini. Kena mai ko tak boleh mai ko. Sini boleh jawab. Jadi si awak tak si kligus pas saya dengan mai ye. Beli buku untuk wanita keluaran bidak ayu. Klik di bawah.